Pernahkah anda rasa semakin kuat anda cuba, semakin jauh matlamat anda lari? Anda bekerja lebih keras, merancang lebih teliti, mengawal setiap butiran tetapi hasilnya tetap sama. Ia seolah-olah alam semesta sedang bermain tarik tali dengan anda dan anda sentiasa di pihak yang kalah. Jika ini kedengaran biasa, anda tidak bersendirian. Anda sebenarnya sedang terperangkap dalam apa yang saya panggil paradoks usaha. Kita semua telah diajar sejak kecil bahawa usaha tangga kejayaan. Lagi kuat kita berusaha, lagi besar ganjarannya. Tetapi bagaimana jika saya katakan dalam permainan manifestasi dan penciptaan realiti, peraturan ini terbalik? Bagaimana jika usaha keras anda yang penuh keputusasaan itu sebenarnya yang menghalang impian anda daripada menjadi kenyataan? Ini adalah idea yang radikal yang mencabar semua yang kita percaya tentang pencapaian. Realiti ini bukanlah sebuah mesin yang bertindak balas kepada paksaan. Ia adalah sebuah cermin. Ia tidak memantulkan apa yang anda mahu atau betapa kuat anda menuntutnya. Ia memantulkan siapa diri anda pada tahap getaran atau frekuensi. Apabila anda berusaha secara terdesak, anda menghantar satu mesej yang sangat jelas kepada alam semesta. Saya tidak mempunyai ini. Anda beroperasi dari frekuensi kekurangan, ketakutan dan ketiadaan. Dan cermin realiti dengan sifatnya yang sempurna hanya akan memantulkan kembali lebih banyak situasi yang mengesahkan kekurangan tersebut. Fikirkan tentang saat-saat keajaiban dalam hidup anda selalunya ia berlaku apabila anda paling tidak menjangkakannya, bukan? Selepas anda penat berlawan, selepas anda akhirnya berkata, ah, Cukuplah, aku serahkan saja. Dalam detik penyerahan itulah ruang tercipta. Dalam ruang itulah keajaiban masuk. Jadi, apakah penyelesaiannya? Jika bukan dengan usaha keras, bagaimana kita mencapai apa yang kita inginkan? Jawapannya terletak pada satu perkataan yang sering disalah anggap penyerahan. Apabila mendengar perkataan penyerahan, ramai yang membayangkan kelemahan, sikap acuh tak acuh atau mengaku kalah. Tetapi dalam konteks fizik kuantum dan manifestasi, penyerahan adalah satu tindakan yang sangat berkuasa. Ia bukan tentang berhenti bertindak. Ia adalah tentang berhenti melawan arus, ia adalah satu keadaan koheren yang aktif. Penyerahan bermaksud anda berhenti memberi isyarat kekurangan kepada alam semesta. Sebaliknya, anda mula menghayati perasaan seolah-olah impian anda sudah pun menjadi kenyataan. Anda menyelaraskan frekuensi tenaga anda dengan realiti yang anda inginkan, bukannya duduk pasif menunggunya datang. Ini adalah perbezaan antara meminta dari luar dan mencipta dari dalam. Apabila anda benar-benar merasai kekayaan, cinta atau kesihatan itu di dalam diri anda sekarang, anda menjadi magnet getaran untuknya. Anda tidak lagi mengejar rama-rama. Anda menjadi taman bunga yang menarik rama-rama itu kepada anda. Cermin realiti tidak mempunyai pilihan selain memantulkan keadaan dalaman anda yang baru. Anda tidak memaksa cermin untuk berubah. Anda mengubah diri anda dan pantulan itu mengikut secara semula jadi. Ini adalah undang-undang asas alam semesta sama seperti graviti. Tetapi mengapa begitu sukar untuk melepaskan kawalan? Mengapa kita secara automatik kembali kepada corak usaha paksa dan perjuangan? Jawapannya terletak jauh di dalam sistem saraf dan minda separa sedar kita. Fikirkan tentang ini. Sains neuro memberitahu kita bahawa semua beberapa daripada tingkah laku, pemikiran dan emosi harian kita dikendalikan oleh minda separa sedar. Ia adalah program autopilot kita yang dibentuk oleh pengalaman masa lalu. Kepercayaan yang kita warisi dan kenangan emosi sejak kecil. Bagi kebanyakan kita, program ini mengaitkan kejayaan dengan perjuangan. Kita melihat ibu bapa kita bekerja keras. Kita diajar di sekolah bahawa kita mesti bersusah payah. Identiti kita terikat dengan imej seorang pejuang yang tidak pernah berputus asa. Melepaskan perjuangan ini terasa seperti melepaskan sebahagian daripada diri kita. Ia menakutkan kerana minda separa sedar kita melihatnya sebagai satu ancaman kepada kelangsungan hidup ia tidak tahu cara untuk beroperasi tanpa rintangan. Jadi apabila anda cuba untuk bertenang dan berserah, program lama ini akan mencetuskan penggera. Ia akan mencipta pemikiran keraguan, kebimbangan dan keperluan mendesak untuk melakukan sesuatu, apa sahaja, untuk merasakan anda mempunyai kawalan. Inilah sebabnya mengapa perubahan sebenar bukan sekadar mengubah pemikiran tetapi memprogram semula identiti anda pada tahap yang paling dalam. Anda perlu mengajar diri anda bahawa keselamatan dan kejayaan tidak datang dari kawalan tetapi dari kepercayaan dan penyelarasan. Sekarang mari kita lihat sains di sebalik mengapa usaha paksa ini sangat tidak produktif. Apabila anda berada dalam keadaan tertekan, cemas dan cuba memaksa sesuatu berlaku, anda mengaktifkan sistem saraf simpatetik anda. Ini adalah mod lawan atau lari. Jantung anda berdegup lebih kencang, pernafasan menjadi cetek dan tumpuan persepsi anda menjadi sangat sempit seperti terowong. Anda hanya fokus pada ancaman atau masalah. Dalam keadaan ini, otak anda secara literal menyekat akses kepada penyelesaian kreatif dan pandangan yang lebih luas. Anda tidak dapat melihat peluang yang mungkin berada tepat di hadapan anda. Sebaliknya, apabila anda berada dalam keadaan tenang, berserah dan percaya, anda mengaktifkan sistem saraf parasimpatetik. Ini adalah mod rehat dan hadam. Degupan jantung anda perlahan, badan anda relaks dan persepsi anda berkembang. Anda menjadi lebih sedar, lebih terbuka dan lebih menerima dari perspektif fizik kuantum, ini adalah sangat penting. Eksperimen celah ganda yang terkenal menunjukkan bahawa pemerhati mempengaruhi realiti. Elektron berkelakuan sebagai gelombang kemungkinan yang tidak terhingga, sehinggalah ia diperhatikan, di mana ia runtuh menjadi zarah tunggal di satu lokasi. Anda adalah pemerhati bagi realiti anda. Apabila anda memerhati dari keadaan yang huru-hara, tertekan dan tidak koheren, anda meruntuhkan kemungkinan yang sepadan dengan keadaan huru-hara itu. Tetapi apabila anda memerhati dari keadaan yang tenang, koheren dan selaras, anda meruntuhkan potensi yang lebih tinggi dari medan kuantum ke dalam realiti anda. Anda secara literal menjadi pencipta yang lebih berkesan. Mari kita jelaskan satu perkara penting. Melepaskan atau berserah tidak bermakna anda tidak melakukan apa-apa dan hanya duduk di sofa menunggu wang jatuh dari langit. Ini adalah salah faham terbesar. Perbezaannya terletak pada sumber tenaga di sebalik tindakan anda. Terdapat dua jenis tindakan, usaha paksa dan tindakan berinspirasi. Usaha paksa datang dari fikiran yang takut dan ego. Ia didorong oleh perasaan kekurangan. Ia terasa berat seperti menolak batu besar ke atas bukit. Anda melakukannya kerana anda fikir anda mesti, bukan kerana anda mahu. Tindakan ini menghantar isyarat rintangan dan kekurangan kepada alam semesta. Tindakan berinspirasi pula lahir dari keadaan selaras dan koheren. Ia datang dari hati, dari intuisi anda. Ia terasa ringan, mudah dan mengalir. Ia adalah langkah seterusnya yang terasa semula. Jadi selepas anda telah menyelaraskan tenaga anda dengan hasil yang diinginkan, anda tidak memikirkannya secara berlebihan. Ia hanya muncul sebagai satu idea atau dorongan yang jelas. Kuncinya adalah ini. Selaraskan keadaan dalaman anda terlebih dahulu hayati perasaan impian yang sudah tercapai dan kemudian bertindak dari tempat itu. Tindakan itu mungkin kelihatan sama dari luar. Anda mungkin masih menghantar email atau membuat panggilan telefon. Tetapi tenaga di sebaliknya sama sekali berbeza. Satu menghantar isyarat keputusasaan yang satu lagi menghantar isyarat keyakinan. Alam semesta tidak bertindak balas kepada apa yang anda lakukan tetapi kepada frekuensi dari mana anda melakukannya. Inilah bahagian yang paling ajaib. Apabila anda berhenti mencuba, berhenti memaksa dan sebaliknya fokus untuk memasuki keadaan koheren dan selaras sesuatu yang luar biasa mula berlaku. Medan tenaga peribadi anda yang kini bergetar pada frekuensi yang stabil dan harmoni mula berresonans dengan medan kuantum di sekeliling anda. Konsep resonans dalam fizik menyatakan bahawa satu objek yang bergetar boleh menyebabkan objek lain mula bergetar pada frekuensi yang sama. Fikirkan tentang dua garpu tala. Jika anda memukul satu, yang satu lagi akan mula bergetar dengan sendirinya. Jika ia ditala pada frekuensi yang sama. Anda adalah garpu tala itu. Apabila anda menala diri anda kepada frekuensi kelimpahan, cinta atau kesihatan, anda menghantar getaran yang jelas ke dalam medan kuantum, yang merupakan lautan tenaga dan maklumat yang tidak terhingga. Melalui proses yang dipanggil penjeratan kuantum ataupun entrainment, realiti di sekeliling anda mula menyusun semula dirinya untuk sepadan dengan frekuensi baru anda. Inilah asal usul synchronicity. Anda tiba-tiba bertemu orang yang tepat pada masa yang tepat. Anda terjumpa maklumat yang anda perlukan. Peluang yang anda tidak pernah bayangkan muncul entah dari mana. Ini bukan kebetulan, ini adalah fizik. Ia adalah alam semesta yang menyusun semula dirinya di sekeliling titik fokus getaran yang baru, iaitu anda. Anda tidak lagi perlu mengejar realiti. Realiti mula datang kepada anda kerana ia tidak mempunyai pilihan selain untuk beresonans dengan keadaan dalaman anda yang telah berubah. Satu lagi sebab mengapa kita cenderung untuk memaksa dan mengawal adalah kerana proses manifestasi sengaja direka untuk tidak telus sepenuhnya. Alam semesta jarang sekali memberikan anda peta jalan yang lengkap dari titik A ke titik Z. Sebaliknya, ia memberikan anda serpihan, petunjuk dan langkah seterusnya. Ia seperti memandu pada waktu malam dalam kabus tebal. Anda hanya boleh melihat beberapa meter di hadapan anda. Tetapi, selagi anda terus bergerak, jalan itu akan terus muncul di hadapan anda. Ego kita tidak suka ini. Ego mahu kepastian. Ia mahu melihat keseluruhan teka-teki yang lengkap sebelum ia mengambil langkah pertama. Apabila ia tidak dapat melihatnya, ia menjadi cemas dan cuba untuk memaksa kepingan teka-teki itu bersama-sama, yang hanya akan menyebabkan kekecewaan dan rintangan. Kemahiran sebenar dalam permainan ini adalah untuk belajar mempercayai proses dan bergerak ke hadapan dengan maklumat yang tidak lengkap anda menerima serpihan seterusnya sama ada ia satu idea satu pertemuan atau satu gerak hati dan anda bertindak ke atasnya tanpa perlu mengetahui 10 langkah seterusnya setiap langkah yang anda ambil dengan kepercayaan akan mendedahkan langkah yang seterusnya inilah tarian bersama alam semesta ia memelukan anda untuk melepaskan keperluan untuk mengawal hasil dan sebaliknya jatuh cinta dengan proses penemuan itu sendiri. Apabila anda boleh melakukan ini, keseluruhan perjalanan menjadi lebih ringan, lebih menyeronokkan dan ironisnya, jauh lebih cepat. Jadi, mesej utamanya jelas. Manifestasi bukanlah fungsi kekuatan tetapi fungsi resonance. Ia bukan tentang betapa kuat anda menolak dunia luar, tetapi betapa dalam anda boleh mengubah dunia dalaman anda. Peralihan yang paling penting yang boleh anda buat ialah beralih daripada cuba kepada menjadi. Berhenti cuba untuk menjadi kaya. Sebaliknya, latih diri anda untuk menjadi dan merasakan kekayaan sekarang. Berhenti cuba untuk mencari cinta. Sebaliknya, jadilah penjelmaan cinta itu sendiri. Beralih dari paksaan kepada aliran. Daripada rintangan kepada penerimaan. Bagaimana anda boleh memulakan peralihan ini hari ini, sekarang? Ia bermula dengan satu keputusan yang mudah tetapi mendalam. Keputusan untuk membenarkan ia menjadi mudah. Selama ini anda mungkin secara tidak sedar beroperasi di bawah kepercayaan bahawa ia mesti sukar. Sekarang, mari kita pasang program baru. Ambil nafas dalam-dalam. Letakkan tangan anda di hati anda dan ulangi sama ada secara lisan atau dalam hati dengan penuh perasaan. Saya benarkan ia menjadi mudah. Rasakan apa yang berlaku dalam badan anda apabila anda mengatakan ini. Anda mungkin merasakan bahu anda relaks. Anda mungkin merasakan satu kelegaan. Ini adalah isyarat fizikal bahawa frekuensi anda sedang beralih dari rintangan kepada resonance. Jadikan ini mantra harian anda. Setiap kali anda merasa diri anda kembali kepada corak lama, berjuang dan memaksa, berhenti sejenak dan isytiharkan, "Saya benarkan ia menjadi mudah." Dengan melakukan ini, anda sedang melatih semula minda separa sedar anda dan menghantar arahan baru kepada medan kuantum. Anda sedang menyatakan bahawa anda bersedia untuk bermain dengan peraturan baru peraturan aliran kepercayaan dan penyerahan yang berkuasa